Zen Kitchen. Kitchen Zen. Follow Kitchen Zen. Ini birthday girl, gimana birthday girl? It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday. Korek api. Bener, ini opa dulu yang beli. Yang biasa aja, yang biasa. Udah mama jangan, mama gak biasa juga. Ini opa yang beliin, opa meninggal 2012. Ya ampun. Udah 8 tahun, ini belinya sebelum itu. Jangan di situ, Sam, di sini. Nih, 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 di sini. Jangan di kue, jangan di kue. Agak tidurin, kesiniin. Enggak, kesiniin koreknya. Daddy. Sayang Daddy tuh. Awkward. Eh Daddy. Dia mau sama Daddy. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Wish in your heart. Ya udah, dalam hati. Make a wish. Make a wish in your heart. Ready? Oh, what was
it's a lot of wish. Yes. Okay. Blow the wind. Tiupilin ya. Tiupilin ya. Tiupilin ya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Happy birthday, Gwen. Yeah.